ketika sebelum dewan bermula? Dan kenapakah alasan-alasan kenapakah usul itu ditolak tidak dimaklumkan secara terbuka di dewan ini? Speaker dah jawab tadi. Dutur tak mau dengar. Bila pemasyhuran dibuat tiap-tiap pagi hari ini pemasyhuran dibuat, langkah-langkah dan sebagainya. Usul-usul yang telah dikemukakan oleh Yang Berhormat Puchong dan usul-usul untuk menukar atau menggantikan speaker adalah usul-usul yang penting. Kalau keputusan telah dibuat, cakap mau reform. Kenapakah perkara-perkara itu tidak dimaklumkan? Baik, terima kasih Jo Lutong. Saya menjawab kepada mereka yang mengusulkan. Jawapan telah diberikan. So, it's not the president untuk menjawab kepada kepada dewan. Jadi saya sekarang minta kepada Datuk Speaker. Timbalan Speaker. You are abusing your power. Saya nak teruskan syarat. Datuk Speaker, ada tanggungjawab kepada dewan yang mulia ini. Tak boleh just push it aside like that. Sila menteri, sila. Terus. Sudah jawab tadi. Timbalan Speaker, jangan salah guna kuasa. People are watching you. Memalukan. Saya minta Jelutong tarik balik ayat mulia. Tarik balik. You kalau keluar. Saya balik, Jelutong. Timbalan Speaker, saya tidak tarik balik. Itu adalah kelakuan yang memalukan. Warning. Jelutong, tarik balik ayat memalukan. Timbalan Speaker. Senyap. Jelutong. Gap. Not you. Mana? Tak. Tak, ini sekarang chair saya. Saya nak minta supaya tarik balik ayat memalukan. Tuan Speaker. Jelutong, tarik balik. To answer the house. You cannot use your authority. Tuan Speaker, saya dah tambah. Saya cakap dengan Jelutong. Amat memalukan. Jangan tarik balik Jelutong. Jangan tarik balik. Amat memalukan. Speaker. Tindakan timbalan Speaker. Bukan saja memalukan. Jangan cemarkan dewan. Memalukan di dalam dewan. Tiga kali. Jelutong. Saya arahkan bentara minta Jelutong keluar sekarang. Timbalan Speaker yang keluar. Letak jawatanlah. Sudah pukul satu lah. Letak jawatanlah. Saya minta bentara jalankan tugas, keluarkan Jelutong sekarang. Dua hari. Timbalan Speaker letak jawatan. Kau boleh menghalau ahli parlimen keluar. Terima kasih, Jelutong. Saya minta... Apa masa? Jalankan tugas. Dua hari. Saya minta dua hari. Dia sebut memalukan. Saya lah. I also got the face. I got the face. Right? Baik. Saya minta semua ahli berhormat sila duduk. Saya minta ahli berhormat sila duduk. Baik. Saya minta teruskan. Yang berhormat. Datuk Yang Dipertua, dah pukul satu dah. Dah pukul satu. Datuk Yang Dipertua. Apa masalah dengan perkataan memalukan? Tak ada masalah dengan memalukan.